tentangan daripada Sabah Sarawak itu cukup kuat, ya, cukup kuat, ya. Tetapi biasalah Tengku dapat sokongan orang-orang penting seperti Temenggung juga, ya, yang sangat dihormati, ya, sebagai pemimpin Sarawak, Tun Datu Mustafa, ya, Tun Datu Mustafa, Datu Mustafa masa itu, bukan Datuk Mustafa, Datu Mustafa, keturunan orang Sulu yang menjadi pemimpin Sabah. So Tengku lantik orang-orang ini menjadi pemimpin, dan mereka ini memang berpengaruh sebagai tempatan. Jadi mereka mewakili. Itu juga ramai lagi tokoh-tokoh macam Abang Joping lah, apa tu, Stephen Kalong Nengkan lah, ya, Stephen apa kita kata, Fuad Stephen, ya. Banyak pemimpin tu, ratus, ya, yang menyokong Malaysia. Tapi bila buat pungutan suara, referendum. Nah, Singapura pun dibuat referendum. Singapura buat referendum, dia setuju. Tetapi referendum di bawah Suruhanjaya Kobol, ya, Suruhanjaya Kobol, untuk tengok pendapat orang-orang di sana, mulanya tak setuju. Buat lagi sekali, ya, tak setuju. Buat lagi sekali, 50-50. Akhirnya United Nations, UTAN masa itu, Setia Usaha Agung United Nations, telah buat satu jawatan kuasa untuk tengok referendum pendapat di Sabah dan Sarawak. Parti-parti politik yang sokong dan tak sokong pun banyak ditubuhkan selepas 1960, ya. SUPnya lah, ya, Perkasa, apa tu, Berjaya lah, UPKO, PANAS, ya, macam-macam parti ditubuhkan. Tetapi tentulah dalam menubuhkan Malaysia, pemimpin-pemimpin yang sokong akan diambil oleh Tengku Abdul Rahman untuk berbincang. Dan perundingan itulah yang menyebabkan mereka cari jalan tengah. Maka akhirnya kita dapati apabila keadaan 2-3 kali, ya, tak dapat selesai juga referendum juga, maka akhirnya pemimpin Sabah membuat tuntutanlah. So 20 perkara istimewa itu adalah satu jaminan supaya Sabah dan Sarawak itu bukan dilihat sebagai jajahan kepada Persekutuan Tanah Melayu, tak ada. Ya, mereka bimbang. Dia takut nanti kalau bentuk Malaysia, orang-orang semenanjung, dia kata, akan banyak-banyak datang ke Sabah Sarawak kalau mereka tidak ada protection. Sebab itu immigration adalah di dalam tangan negeri masing-masing. Ya. Kalau di Malaysia ni immigration dalam tangan persekutuan, betul? Ya, di Malaysia. Tetapi di Sabah Sarawak itu hak masing-masing. Satu. Yang kedua, misalnya ekonomi, itu juga adalah hak bagi masing-masing. Kita persekutuan boleh bantu mereka, tapi mereka tak boleh. Gitu. Lepas tu bahasa, agama, apa lagi, banyak lagi perkara lah. Ya, pendidikan, adat istiadat, tanah, semualah perkara tak boleh diganggu oleh persekutuan. Ya, maknanya sekarang mereka masuk ke Malaysia itu dengan keadaan yang cukup cantik lah, ya. Dia ada 20 perkara istimewa atau extraterritorial rights. Hak wilayah istimewa. Saya ingat masa saya belajar sejarah Cina, bila British, ya, bila Perancis, bila Jerman datang ke Shanghai, ke Canton, dia diberi hak istimewa wilayah. Maknanya dalam wilayah itu undang-undang dia je yang boleh pakai. Kalaupun buat imah berlaku pembunuhan, orang Cina tu warga negara Cina, tapi bila dalam wilayah tu mereka akan dibicarakan seperti warga negara British juga. Itu dia. So maknanya dalam Sabah Sarawak mereka ada hak istimewa itu. Sebab itu kita tak boleh campur tangan. Sebab itu kalau kita tengok politik hari ini, pelantikan kabinet yang baru ni, 13 daripada Sabah Sarawak. Orang kat sini 10 saja. Dalam soal wanita, wanita UMNO kali pertamanya mereka tidak ada wakil dalam kabinet. Semua wanita datang daripada Sabah Sarawak. Kalau ibu ni cakaplah. Itu menunjukkan bahawa kuasa semenanjung makin lemah. Sorry to say that. Itu menunjukkan 20 perkara istimewa itulah. Jadi fungsi kenapa Sabah dan Sarawak masuk. Kalau tidak, mereka tak masuk.